ataupun atas duit dinar tu, ataupun atas duit dirham tu, ha, emas dan perak tu ada muka sultan-sultan zaman dulu, ataupun ada tanda-tanda corak-corak, yang corak itu tidak ada, tidak wujud kecuali zaman jahiliyah. Ha, jadi dengan itu kita boleh hukumkan duit itu, dinar dan emas itu, dinar dan perak itu daripada peninggalan zaman jahiliyah. Ha, kalau ada nama sultan orang Islam, ataupun tulis atas duit tu qul huwallahu ahad allahus samad. Tak? Ataupun ada apa tu, nama orang Islam atas tu. Ha? Nama-nama yang biasanya orang Islam pakai atas duit tu. Dan emas dan perak tu waktu tu, ha, tidak dianggap sebagai ar-rikaz, mesti daripada peninggalan yang ditanam oleh puak-puak jahiliyah. Ketiga, yang keempat, wa an yujada fi mawat. Ha, wa an yujada fi mawat. Duit yang kita jumpa dalam tanah tu, duit tu maksudnya emas dan perak lah. Tak, dulu guna emas, guna perak, dinar dengan dirham. Dia tak ada, kat sini lebih umum, eh, bukan mesti dinar dengan dirham, walaupun emas seketul. Ha, yang penting emas dan perak. Yang penting emas dan perak, sama ada berbentuk duit ataupun tidak. Okay. Kita jumpa emas tu dalam tanah yang mati. Tanah yang mati ni tanah yang tidak dimiliki oleh sesiapa sahaja. Tanah yang tidak dimiliki oleh sesiapa sahaja. Ha, tak ada pemilik. Kita pergi ke hutan mana, ke padang pasir mana, tanah tu tak ada orang milik. Kita pun gali-gali-gali jumpa. Tak? Ha, cukup nisab 20 miskal dinar ataupun 200 dirham perak, wajib kita zakat 2.5. Ha? Ataupun kita jumpa di tanah yang ataupun kita jumpa di tanah yang kita miliki. Ha, maknanya kita jumpa satu tanah mati. Tak, waktu kita hidupkan tanah tu dengan syarat ihya'ul mawat yang dipelajari dalam bab muamalat. Jadi tanah tu jadi milik kita. Ha, saban tahun kita bercocok tanam. Tak, masuk tahun ke-10 kita cocok tanam, gali-gali-gali jumpa apa? Jumpa emas dan perak. Dan confirm itu daripada tinggalan zaman jahiliyah. Tak, jadi tanah itu tanah telah dimiliki oleh kita sendiri. Dan kita yang hidupkan tanah dulu, tanah itu dulu. Asalnya mati, kemudian kita hidupkan, kemudian jadi milik kita. Tak, ketika itu wajib juga zakat. Tapi kalau kita jumpa atas tanah orang lain, itu bukan milik kita lah. Milik orang tu. Ha, kita jumpa atas tanah abu, bawah tanah abu, dalam tanah abu, itu milik abu lah, bukan milik kita. Tak, mudah. Zakat, bagi zakat ma'din, ya apa tu, nisab, bukan nisab, benda kadar yang wajib kita keluarkan. Ha, kadar yang wajib kita keluarkan, zakat yang wajib kita keluarkan daripada zakat ar-rikaz. Daripada zakat ar-rikaz ialah al-khumus, 1/5. Ha, banyak. Ha, halan secara segera, dia tidak disyaratkan haul. Maknanya tidak disyaratkan harta tu ada yang kita selama setahun, tidak. Semata-mata kita jumpa, contoh jumpa 2 kilo emas. Tak, ha, cukup sangatlah zakatnya. 2 kilo emas. Tak. Kita pun kena keluarkan 2.5. Bukan 2.5, kita kena keluarkan khumus 1/5. 1/5 maknanya 200 gram lah. Kalau kita jumpa 2 kilo, 400 gram lah. 400 gram. Kalau kita jumpa 5 kilo emas dalam tanah, tak, kena keluar 1 kilogram sebab al-khumus 1/5 banyak. Kena keluar banyak ni sebab apa tu? Tidak ada bebanan yang kita guna, tidak ada duit. Kita gali dengan cara mudah aja jumpa dalam tanah. Tak, berbeza kalau ma'din. Ma'din apa dia? Wal ma'dinu, dalam mata sebut wal ma'dinu. Ma yustakhraju min makanin khalaqahu Allah Ta'ala fihi wa yusamma makanu ma'dinan aidah. Ma'din inilah barang yang kita keluarkan daripada tanah,
daripada bukit. Ikutlah. Tak? Ha. Dan tempat kita keluarkan barang itu juga dipanggil sebagai ma'din. Jadi barang yang dikeluarkan dipanggil ma'din, tempat juga dipanggil sebagai ma'din. Tak? Perkara yang dikeluarkan daripada tempat yang diciptakan oleh Allah Ta'ala. Daripada tanah, daripada bukit dan sebagainya. Itu. Syarat wajib zakat bagi ma'din ialah ada dua. Ayakuna zahaban au fiddah. Perkara yang dikeluarkan itu ialah emas dan perak. Kalau kita keluarkan daripada tempat, sama ada sungai, laut, tanah, bukit dan sebagainya, kita keluarkan permata, kita keluarkan besi, kita keluarkan petrol, minyak petrol, kita keluarkan tu dan ini. Tak. Walaupun nilai dia lebih mahal daripada emas dan perak, tak wajib zakat atau nama zakat ma'din. Boleh jadi zakat perniagaan lah kalau kita bisnes. Tapi atas nama zakat ma'din tidak wajib zakat. Jadi kalau emas dan perak saja wajib zakat ma'din. Ha? Wa'an yakuna nisaban, hendaklah cukup nisab. Ma'ruflah nisab tu. Ha? 20 miskal bagi emas, 200 dirham bagi perak. Tidak disyaratkan haul juga, tidak disyaratkan haul kat sini. Semata-mata kita kerja dan keluarkan barang tu, wajib kita keluar zakat. Berapa zakatnya? Rubu'un unsur 2.5. Kalau rikaz, 5. 1 per 5. Humus, 1 per 5. Ha? 1 per 5. Kalau al-ma'adid, rubu'un unsur 2.5. Maknanya tak sampai. Tak sampai 3% pun. Kalau rikaz al-khumus, khumus maknanya 20% lah. 20%, 1.5. Kat sini 2.5, maknanya tak sampai 3% pun. Bukan 20%, 3% pun tak sampai. Tak. Kenapa dekat ma'adin ni sikit sahaja kena keluar? Sebab kita banyak guna tenaga dan duit. Kita kena beli alat tu, alat ni, ha? Kena duduk kat situ 2-3 bulan untuk keluarkan apa tu, emas dan perak daripada kawasan tu. Jadi lepas tu kena nak upah orang yang tolong keluarkan, nak gaji tu, nak gaji ni. Banyak benda lah, kena keluar modal. Sebab tu bayar sikit. Tapi kalau rikas tak perlu keluar modal, sebab tu bayar banyak. Selesai kat situ, nanti kita tutup dengan zakat fitrah. Dalam matan tidak ada, tapi dalam Nailul Rajab disebut, maka kita akan baca jugalah. Ha? InsyaAllah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.